Pertama, bantuan yang disalurkan melalui ahli parlimen dengan peruntukan RM300,000 setiap kawasan parlimen. Di sini saya ingin mengucapkan tanda penghargaan kepada kebanyakan ahli yang berhormat yang turut menggunakan dana sendiri dan jentera masing-masing untuk mengedar bakul makanan kepada rakyat. Kedua, bantuan melibatkan kerjasama NGO yang dikawal selia oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat. Antara program yang dijalankan adalah bakul makanan bawah pakej permai yang menyampaikan lebih 430,000 pak makanan, dan yang terkini program bakul prihatin negara dan program prihatin kasih yang berjumlah RM100 juta dengan tumpuan kepada golongan miskin bandar. Ketiga, bantuan melibatkan Jabatan Kemajuan Orang Asli atau JAKWA yang membantu menyediakan bakul makanan kepada lebih 50,000 isi rumah masyarakat orang asli. Kerajaan melihat program ini benar-benar dirasai dan dihargai oleh rakyat. Terdapat banyak permintaan supaya program seumpama ini dapat diteruskan dan kita sedia mempertimbangkan di masa terdekat ini. Datuk Yang di-Pertua, selain segmen rakyat yang terbesar di bawah kumpulan B40 dan M40, kerajaan juga membantu golongan sasar yang tertentu. Bagi golongan belia, kerajaan telah memperkenalkan program e-belia yang merupakan sebuah inisiatif kredit e-tunai bernilai RM150 untuk manfaat 2 juta belia. Di samping itu, sebuah skim pembiayaan pemerkasa belia telah disediakan melalui BSN dengan kadar serendah 3% bagi membolehkan belia mendapatkan pembiayaan sehingga RM50,000 sebagai modal untuk memulakan perniagaan. Seterusnya, kepada adik-adik pelajar, bagi menyokong sesi PDPR yang dijalankan, kerajaan telah melaksanakan inisiatif jaringan prihatin bernilai RM3.5 bilion di mana lebih 1 juta keluarga telah menerima manfaat sebanyak RM300 subsidi bagi pembelian peranti pintar dan hampir 1.5 juta menerima subsidi pelan data berjumlah RM180. Kerajaan juga bekerjasama dengan syarikat telekomunikasi telah bersetuju melanjutkan pemberian 1 GB data internet harian secara percuma sehingga 31 Disember 2021. Kita juga tidak lupakan golongan wanita dan ibu tunggal. Apakah pula bantuan yang mereka terima? Di sini, saya ingin memberi sedikit gambaran mudah. Contohnya, seorang ibu tunggal yang berpendapatan di bawah RM1,200 dan telah kehilangan pekerjaan serta perlu menyara 2 orang anak. Hakikatnya, beliau layak menerima bantuan BPR, bakul makanan, allowance mencari pekerjaan, diskaun bil elektrik, bantuan JKM bagi kategori bantuan kanak-kanak keluarga miskin dan layak untuk mendapatkan kemudahan jaringan prihatin iaitu rebat RM300 bagi pembelian telefon. Dianggarkan ibu tunggal ini boleh mendapat bantuan berjumlah RM10,400 sehingga hujung tahun ini. Berikut pula adalah kumpulan pencari kerja dan pelatih. Di bawah Belanjawan 2021 iaitu program penjana kerjaya, kerajaan telah memperuntukkan RM2 bilion untuk inisiatif pengambilan pekerja. Kerajaan juga telah menubuhkan Majlis Pekerjaan Negara dengan sasaran mencipta 500,000 peluang pekerjaan dan penempatan latihan kemahiran melalui kerjasama strategik antara agensi kerajaan dan pemain industri. Setakat ini, gerak kerja di bawah Majlis Pekerjaan Negara telah menghasilkan hampir 320,000 peluang pekerjaan. Sehubungan itu, Short Term Employment Program atau MyStep mensasarkan 50,000 peluang pekerjaan secara kontrak di pelbagai kementerian dan agensi serta syarikat berkaitan kerajaan. Setakat 30 Jun 2021, seramai 39,300 orang atau bersamaan 79% telah berjaya mendapat pekerjaan melalui program MyStep yang menawarkan gaji antara RM1,400 hingga RM2,000 sebulan. Di bawah inisiatif penjana kerjaya 2.0, lebih 141,000 orang telah berjaya diambil kerja. Semasa pengumuman pakej pemulih, penjana kerjaya 3.0 telah diperkenalkan dengan beberapa penambahbaikan. Antaranya mengurangkan had kelayakan gaji bagi program Malaysianisation dan pelonggaran tempoh kontrak penggajian bagi kategori pekerja berusia 50 tahun ke atas, golongan OKU dan juga bekas banduan. Tidak dilupakan dengan kumpulan tertentu seperti pemandu bas, pemandu teksi, imam, bilal, pengusaha kantin di sekolah, pengusaha tadika dan pengusaha pusat sukan juga turut menerima bantuan khas secara one-off antara RM500 hingga RM3,000.
Ingin saya nyatakan untuk rakyat secara umumnya, kerajaan komited untuk terus memastikan rakyat Malaysia menikmati subsidi bahan api untuk pengisian petrol kenderaan, minyak masak dan tong gas LPG, di samping layak menikmati diskaun bil elektrik selama 3 bulan melalui bulan ini sehingga September nanti. Malah ramai yang mungkin tidak sedar, kerajaan juga telah menurunkan kadar cukai pendapatan sebanyak 0.1% bagi individu M40 serta had pelepasan cukai pendapatan bagi gaya hidup dinaikkan kepada RM2,500 kepada RM3,000. Seterusnya, berkaitan program iCitra dan penangguhan 6 bulan moratorium pinjaman. InsyaAllah, bayaran pertama iCitra akan dikreditkan kepada akaun bank ahli pada Selasa hadapan, iaitu mulai 3 Ogos nanti. Ini dijangka memanfaatkan seramai 4 juta ahli KWSP, manakala bagi moratorium permohonan telah pun dibuka awal bulan ini. Saya ambil kesempatan ini untuk menyarankan sesiapa yang menghadapi sebarang masalah dalam mendapatkan moratorium pinjaman untuk menghubungi BNM Telelink atau mendapatkan khidmat nasihat daripada AKPK bagi menguruskan aliran tunai mereka. KWSP juga membuka hotline iCitra untuk membolehkan ahli KWSP mendapatkan sebarang penjelasan. Selain daripada moratorium pinjaman bank, pemegang polisi insurans dan takaful juga akan layak untuk menikmati manfaat daripada inisiatif penangguhan pembayaran premium insurans dan sumbangan takaful yang dilanjutkan sehingga 31 Disember 2021. Selain itu, tidak dilupakan, kerajaan juga melaksanakan penangguhan pinjaman pelajaran secara bersasar melibatkan JPA, MARA, PTPK dan PTPTN. Sebenarnya, Datuk Yang Dipertua, banyak lagi bantuan-bantuan yang berbentuk tunai dan bukan kewangan yang telah disalurkan oleh kerajaan kepada rakyat sepanjang mengharungi pandemik COVID-19 ini. Di samping itu, terdapat juga bantuan-bantuan yang terus tersedia melalui kerajaan negeri dan pusat-pusat zakat negeri untuk dimanfaatkan rakyat yang memerlukan. Kerajaan terus berusaha untuk memastikan tiada golongan masyarakat tercicir, seperti mana ungkapannya Amat Berhormat Perdana Menteri dengan izin, "No one is left behind." Datuk Yang Dipertua dan ahli-ahli yang berhormat, aspek ketiga berkaitan pakej bantuan adalah tentang kelangsungan perniagaan. Sejak dari awal lagi, bila pakej-pakej ini diumumkan, kerajaan tidak pernah meminggirkan mereka yang giat mencuburi arena perniagaan. Apatah lagi kini mereka sedang bergelut dengan kekangan aliran tunai akibat penutupan sektor-sektor ekonomi. Kerajaan sedar bahawa para usahawan mempunyai pelbagai komitmen seperti bil-bil, sewa dan gaji pekerja yang perlu dibayar. Oleh kerana itu, bantuan yang berterusan telah dan sedang dilaksanakan bagi menjamin kelangsungan dan melonjakkan kembali perniagaan mereka. Pengusaha mikro serta perusahaan kecil dan sederhana ataupun PKS merupakan sumber utama pendapatan rakyat dan tulang belakang kepada ekonomi negara. Menurut data rasmi oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, pada tahun 2020, PKS menyumbang sebanyak 38.2% daripada KDNK negara, manakala 48% daripada pekerja di Malaysia berada dalam sektor PKS. Ini belum mengambil kira mereka yang beroperasi dalam sektor informal. Oleh itu, bagi menjamin kelangsungan hidup PKS, kerajaan telah bersetuju untuk menampung sebahagian gaji pekerja melalui program subsidi upah atau PSU. Program ini telah mendapat sambutan baik dari golongan majikan. Dengan adanya PSU, PKS yang mengalami pengurangan pendapatan akibat COVID-19 akan diberi subsidi upah sebanyak RM600 sebulan untuk setiap pekerja dengan had 500 pekerja setiap PKS. Sesebuah PKS dengan 500 orang bekerja boleh menikmati jumlah subsidi hingga RM300,000 sebulan sepanjang tempoh program ini. Untuk makluman, kerajaan telah memperuntukkan hampir RM20 bilion untuk PSU dan setakat ini RM15.6 bilion telah disalurkan untuk bermanfaat lebih 330,000 majikan dan insya-Allah menyelamatkan 2.8 juta pekerja daripada kehilangan pekerjaan. Melalui pemulih yang diumum baru-baru ini, kerajaan berjanji akan terus memberikan manfaat PSU kepada PKS-PKS yang terkesan sehingga keadaan kembali pulih dan mereka boleh beroperasi semula seperti biasa. Langkah pemulihan PKS turut disokong oleh pelaksanaan moratorium pinjaman secara automatik selama 6 bulan di bawah prihatin yang bermula dari April hingga September 2020, disusuli dengan bantuan bayaran balik secara bersasar yang diumumkan sewaktu belanjawan 2021 dan pemulih baru-baru ini. Pelaksanaan moratorium ini secara asasnya bertujuan memberi talian hayat kepada PKS yang terjejas
untuk melegakan kekangan aliran tunai dan dapat terus bertahan. Bagi memberi gambaran yang lebih jelas mengenai nilai bantuan serta sokongan yang boleh dimanfaatkan oleh PKS di bawah pakej-pakej ini, izinkan saya memberi contoh manfaat yang diterima.